Selamat petang bos, Toyota Estima 2.4 auto tahun 2008. Kereta cantik lagi. Cat dah tukar baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. Leather seat. Kereta ni guna push start button.